Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI tidak menolak kemungkinan akan meminta Jabatan Alam Sekitar JAS untuk menolak Pelan Pengurusan Alam Sekitar EMP bagi projek tambakan Laut Selatan Pulau Pinang PSR. Timbalan Menteri Dua MAFI Datuk Cik Abdullah Manawi berkata, ia antara peranan dan tugas yang boleh diambil pihaknya selepas melihat kepada kesan buruk projek itu terhadap hasil pengeluaran ikan negara. Jelasnya, projek PSR akan mengancam 87 spesies hidupan laut yang mendatangkan pulangan lumayan kepada nelayan sekaligus menjejaskan pendapatan seramai 4,211 nelayan Zon A di Pulau Pinang. Tambahnya lagi, hasil pendaratan perikanan daripada kawasan carangan PSR adalah sebanyak 13,418.11 tan setahun, iaitu 24.5% daripada keseluruhan hasil pendaratan negeri tersebut. Beliau yang juga ahli Parlimen Tumpat berkata, habitat semula jadi dan kekayaan biodiversiti akan terjejas teruk sekiranya projek ini dimulakan kerana kemusnahan kekal yang berlaku ke atas ekosistem dataran lumpur dan sebahagian terumbu karang di Pulau Rimau merupakan ekosistem penting perikanan. Justeru, beliau meminta agar Ketua Kerajaan Negeri Pulau Pinang memberi kerjasama dengan pelbagai pihak dalam usaha menambah baik sumber perikanan serta meningkatkan pendaratan di negeri itu yang secara tak langsung memperkukuhkan sekuriti makanan negara.